اللهم صل وسلم على نور Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Para penonton yang saya kasihi sekalian, alhamdulillah dapat sama-sama untuk kita bertemu pada kultum online kita, kuliah 7 minit di mana insyaallah saya dan asatizah yang lain akan kongsikan kepada penonton semua beberapa Ilmu yang boleh dikongsikan kepada semua Tak kala masjid kita masih lagi dalam penutupan Masih lagi dalam um, usaha untuk membersihkan masjid Kita tidak terputus daripada mempelajari ilmu Allah Tidak terputus untuk memperbaiki diri kita InsyaAllah Dan pada kesempatan ini InsyaAllah izinkan saya untuk kongsikan kepada semua Sepotong ayat daripada Al-Quran Dipetik daripada surah Al-Isra ayat 18 dan 19. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Thumma ja'alna thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Yang bermaksud barang siapa yang berkeinginan untuk mengejar keduniaan kami akan segerakan kepadanya dalam dunia apa yang kami kehendaki. Bagi sesiapa yang kami kehendaki dan kemudian kami akan sediakan bagi neraka jahanam untuk membakarnya dalam keadaan yang hina lagi tersingkir dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa kana sa'yuhum mashkura. Dan sesiapa yang berkeinginan untuk mendapatkan akhirat dan berusaha mengejarkannya dengan amal-amal yang baik untuk akhirat dengan usaha yang layak baginya sedang ia beriman maka bagi mereka pahala akan amal usahanya para penonton yang saya kasihi sekalian daripada ayat tadi dapat kita kupaskan apa dapat dapat kita ambil faedah bahawa destinasi kita daripada dunia ini destinasi kita dalam kehidupan ini bersangkut paut dengan keinginan kita dan juga kemahuan kita. Kebahagiaan atau kesengsaraan tersangkut paut dengan keinginan kita. Kejayaan atau kegagalan. Ridha Allah Subhanahu Wa Ta'ala atau kemarahan daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. min zalik. Jadi kita dapat fahamkan daripada ayat tadi, dalam ayat tadi ada dua kategori. Yang pertama yang saya cakapkan yang berkeinginan orang-orang yang inginkan keduniaan dan kemudian ayat yang kedua orang-orang yang inginkan akhirat orang-orang yang inginkan keridhaan Allah Subhanahu wa taala untuk yang pertama Allah kata apa? Man kana yuridul ajilata. Untuk siapa-siapa yang inginkan keduniaan sekadar kemahuan, sekadar keinginan baginya kerugian, baginya kesengsaraan, baginya azab. Tapi kategori yang kedua wa man wa man arada wa man arada al akhirah wa man arada wa bagi mereka yang inginkan akhirat wa sa'a dan usahakan usahakan dengan amal-amal yang baik amal-amal saleh amal-amal ketaatan jadi yang kategori kedua ni kita inginkan akhirat tetapi juga dikaitkan diselarikan dengan amalan kita jadi dua kategori ada dalam ayat tadi Sebelum kita sambung dengan maksud keinginan dunia, maksud keinginan akhirat, kita terangkan, kita fahamkan diri kita tentang dunia. Apa maksud dari dunia ini? Apakah yang dimaksudkan dalam keinginan dunia? Ha, jadi kita tahu tu semua. Jadi dunia apa tu dunia? Rumah, makan, pakaian, kereta yang mewah, harta benda. Apa pula maksud akhirat? Putus terus dengan dunia, tak, tak kisah langsung pasal keluarga kita ataupun apa-apa yang kena mengena dengan dunia ini. Jadi apakah maksud keduanya? Jadi inilah yang kita akan bincangkan insya Allah pada hari ini ataupun pada episod-episod yang akan datang. Jadi kita mulakan dengan yang keduniaan ini. Dalam topik perjalanan kita menuju Allah, dalam topik perjalanan kita untuk mengetuk pintu Allah, kita perlu bezakan dunia dan di, dan tersangkut paut dengan dunia dan juga kita perlukan perlu untuk kita fahamkan maksud akhirat. Jadi ulama sedang telah ulama telah memberikan definisi untuk dunia iaitu dunia adalah semua perkara atas muka bumi ini atas muka bumi ini yang manusia berinteraksi dengannya. Jadi apa mak, jadi itu maksud dunia. Kemudian apakah maksud dunia yang dicela yang dalam, dalam ayat Quran tadi? Maksud dunia yang dicela dalam ayat Quran tadi apa dia? Kita nak makan ke? Itukah maksud dunia yang dicela? Kerana apa? Makan daripada dunia. Jadi apakah maksud lain yang dunia yang dicela? Kita inginkan um, rumah yang mewah ke? Kereta yang besar dan yang mewah ke? Kita inginkan pakaian cantik ke? Adakah ini maksud daripada dunia yang dicela? Dan kemudian, jadi apa untuk sebelum kita maksud mengenai definisi akhirat, untuk kita tahu, untuk kita bawa balik takeaways kita kita punya takeaway daripada hari ini punya episod kita tahu kita kena tahu dua perkara yang buat dunia ini tercela dua perkara pertama sekali tersangkutnya hati kita dengan perkara-perkara tadi tersangkutnya hati kita dengan keduniaan tadi itu yang pertama yang kedua kita sibukkan diri kita dengan apa yang hati kita tadi itu tersangkut jadi yang pertama tersangkutnya hati kita dengan keduniaan yang kedua kita menyibukkan diri kita segala fikiran kita tenaga kita harta kita badan kita anggota kita semua ini disibukkan untuk dapatkan perkara keduniaan tadi ini yang menjadi masalah kenapa kalau kita cakap kita nak makan kita nak ada pakaian kita nak ada kenderaan ini semua daripada keduniaan betul tapi para sahabat pun lakukan ini semua jadi adakah maksudnya sahabat juga juga mengejarkan dunia dunia yang dicela ini? Tidak. Nah, jadi kita kena fahamkan bukan orang yang nakkan makan, orang yang nakkan pakaian, orang yang nakkan apa-apa daripada dunia ini termasuk dalam golongan yang mengejarkan dunia yang dicela. Jadi secara asasnya manusia di dunia ini memerlukan tiga perkara. Memerlukan makanan untuk untuk mendapatkan tenaga, mendapat um, yang kedua pakaian dan juga tempat berteduh. Ha, jadi inilah tiga perkara yang asas yang manusia perlukan daripada dunia ini. Jadi insya-Allah kita kupaskan lagi mengenai ayat tadi dalam episod yang akan datang dalam